Lagi kesyirikan juga ialah memuja kuburan, memuja kubur juga satu bentuk syirik. Dan dia diwartakan dalam buku-buku akidah sebagai usul syirik al-a'zam, antara induk syirik yang besar. Karena bila kita lihat, bila kita kaji, awal-awal penyembahan berhala bermula daripada kuburan. Kubur, tuan. Dan ini berlaku pada pengikut-pengikut Nabi Nuh alaihi salam. Zaman Nabi Adam tak ada semua berhala ni. Semua berhala mula pada zaman selepas Nabi Nuh alaihi salam. Dan tak dinafikan anutan beberapa golongan yang melampau memang menjadikan kubur-kubur tertentu sebagai kubur yang suci. Bukan dia pergi berdoa, dia pergi minta tolong orang kat dalam tu pula. Tak? Macam tu memang dia minta tolong direct orang kat dalam. Ha, kalau kat Indonesia tuan-tuan siap pergi bisik-bisik lagi. Hidup cakap dengan kubur, dengan batu nisan. Allah. Tapi kat tempat kita ni tak berapa ada lah kot. Tapi sikit sebanyak dia import masuk, import masuk, import masuk. Amalan kuburan seumpama itu. Jadi berbeza sangat apa disyarahkan kepada kita. Nampak? Islam ajar kepada kita bila kita pergi kubur hanya dua tujuan. Pertama ialah mendoakan orang dalam kubur itu walaupun siapa mereka. Walaupun kadang-kadang dia lebih mulia daripada kita, tapi bukan itu soalnya. Soalnya ialah itu diajar oleh syarak. Sebagaimana yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana Nabi yu'allimuhum idza kharaju ila al-maqabir ay yaqulu, kata Buraidah dan Sahih Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bila depa pergi kubur, Nabi ajar. Apa Nabi ajar? Supaya mereka berdoa untuk mereka. Assalamualaikum ahlad diyar minal muslimin wal mu'minin, inna insya'allahu bikum lahikun, antum salafuna wa nahnul asar, nas'alullahu lana walakumul afiyah. Ataupun dengan beberapa lafaz yang lain. Tapi minta pengampunan, minta keafiatan kepada mereka. Lepas tu kita bagi salam. Assalamualaikum ahlad diyar. Bagi salam. Pasal apa? Pasal sebagai satu doa kepada Allah memberi apa nama keampunan kepada mereka. Nampak? Walaupun kita pergi ke kubur para anbiya atau para syuhada. Pergi bakit umpamanya. Banyak para syuhada. Tapi itu yang dibaca oleh Nabi dan para sahabat. Kepada sahabat-sahabatnya yang telah syahid. Kalau sahabat yang syahid boleh baca doa berkenaan, kubur-kubur yang lain itu lebih-lebih lagi lah sama saja. Syariah ni tak membeza-bezakan. Kubur siapa sekali pun. Bahkan tidak ada istilah dia panggil holy grave dalam Islam. Kubur suci tak ada. Hatta kubur Nabi pun kita tak dipanggil kubur suci. Tak ada. Nampak? Al-Qabrul Muqaddas. Ulama pun tak pernah panggil kubur para anbiya termasuk kubur Nabi SAW sebagai Al-Qabrul Muqaddas. Kerana itu dilarang dalam agama. Kubur suci. Dan sejarah telah membuktikan bahawa asal-asal penyembahan berhala adalah daripada kuburan. Perempuan Nabi Nuh ada beberapa orang yang soleh. Mula-mula mereka pergi ziarah kubur saja, lama-lama mereka sembah kubur berkenaan. Jadilah. Lepas tu tak cukup dengan kubur, dia buat pula patung yang sama macam orang yang mati dalam kubur tu. Memang awal-awal penyembahan berhala bermula daripada kuburan. Sebab itu sebenarnya tidak ada ritual-ritual tertentu di kuburan sebenarnya. Nampak? Melainkan berdoa untuk orang yang telah meninggal dunia. Nampak? Dan Nabi SAW sendiri pun melarang kubur baginda dipuja-puja. Dan ini diwartakan dalam syarak berasas kepada banyak hadis Nabi SAW. Antaranya hadis Muslim daripada Aisyah bila kita belajar Kitabul Janais, The Book of Janazah, The Science of Janazah. Memang kita belajar lah. Nabi kata, La taj'alu qabri wasanan, ataupun aidan, yang kamu jadikan kubur aku seumpama pesta ataupun tempat puja-pujaan, sembah-sembahan. Qatalallahu al-yahud wa nasara ittakhazu kubur anbiya'ahum masajid. Dan inilah sebabnya Allah Ta'ala menghancurkan kaum Kristian dan juga Yahudi. Mereka menjadikan kubur-kubur orang-orang soleh di kalangan mereka atau para nabi mereka
sebagai tempat ibadah. Masjid maksudnya tempat ibadah. Asal nak semayang aja pergi ke kubur nabi-nabi mereka, kerana dia ingat kalau ibadah kat kubur ni lagi dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ibadah kat kubur ni lagi bagus, kerana berdampingan dengan orang-orang yang soleh. Itu kepahaman yang tidak benar, dan Nabi larang dijadikan kubur sebagai tempat untuk ibadah.